Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Ruzaidi bin Abdul Rashid dari Bakar Bukit Aman atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, majlis pada hari ini akan diteruskan dengan sesi town hall yang akan mengupas isu serta informasi penting berkaitan kempen anti-buli yang bertemakan Buli bukan budaya, ia satu jenayah. Bagi meneruskan satu cara, izinkan kami selaku pengemudi majlis memperkenalkan sebesar sedikit latar belakang ahli panel pada hari ini. Untuk pengetahuan semua, panel kita pada hari ini merupakan penolong pengarah unit pembangunan sasih murid UPSM, sektor pengurusan hal ehwal murid dari Kementerian Pendidikan. Beliau juga merupakan figura yang berpengalaman dalam bidang pembangunan pendidikan serta hal ehwal kemenjadian murid. Untuk itu, Majlis dengan sukacitanya menjemput yang berusaha Encik Muhammad Haris bin Muhammad Rahim Elias Muhammad Nur untuk mengambil tempat di pentas utama. Dipersilakan. Manakala panel berikutnya juga tidak kurang hebatnya. Beliau merupakan pakar psikologi dan kaunseling dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. Figura ini telah banyak menghasilkan buku dan artikel kajian tentang psikologi, kaunseling dan abnormal sexuality dalam masyarakat sehingga berjaya menempena nama di peringkat global termasuk London, Macau, China dan Thailand. Untuk itu kita persilakan yang Berusaha Dr. Amran bin Hassan, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Psikologi dan Kaunseling dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. Dipersilakan. Baiklah, tanpa melengahkan masa, majlis diserahkan kepada Tuan Moderator dari PDRM yang dihormati Assistant Commissioner Polis Tuan Fu Chek Seng, Timbalan Ketua JPJKK IPKKL. Dipersilakan Tuan. Terima kasih. Bukan pari sebarang pari. Pari diimport dari Korea. Para hadirin bijak bistari, salam sejahtera, salam ceria. Satu tepukan yang gemuruh untuk tuan-tuan dan perempuan kita memeriahkan kita menggemakan dewan merdeka ini suara-suara kita untuk membasmi, membentras, menghentikan. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini kita nak mengupas buli bukan budaya, buli adalah satu jenayah. leganya. Ya, yeah. kita bersantai ya, kita bersantai. Walaupun isu ini penting, walaupun isu ini kata Um, mengambil tempat di hati tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kesantayan situasi kita sekarang dan penyampaian kita secara bersantai ini sebab kita hendak ya tuan-tuan dan puan-puan mendengar suara-suara mangsa yang dibuli. Kami juga hendak tuan-tuan dan puan-puan ya memberi tahu kerana PDM tidak pernah mengkompromi terhadap pembuli-pembuli. Kerana pembuli anda bukan pahlawan. Anda bukan wira, anda hanya pengecut. Pembuli hanya berani membuli apabila mereka berkumpulan, mereka mencari mangsa yang lebih kecil, mangsa yang mereka boleh makan. Pahlawan pula adalah orang-orang yang boleh menyelamatkan, membanggakan negara kita, Tuan-tuan dan puan-puan. Jadi hari ini kita berharap Duta-duta kecil. Murid-murid yang berada di hadapan saya. Satu tepukan yang gemuruh untuk diri anda. Kami hendak mendengar suara anda. Kerana kita hendak memberitahu bahawa. Anda juga boleh menjadi pahlawan dengan. Menyampaikan suara-suara mangsa yang dibuli. Kerana mangsa yang dibuli tuan-tuan dan puan-puan. Mereka tidak dapat menyampaikan mangsa suara mereka. Kerana mereka ketakutan. Mereka dalam trauma. Dan kita Sebagai orang-orang yang mengetahui perkara tersebut, kita tidak pernah mengkompromi dan sekarang kita hendak menyampaikan suara-suara mangsa yang dibuli, kita hendak hentikan buli satu tepukan menggemerkan Dewan Merdeka ini, tuan-tuan dan puan-puan. Baik, Dr. Amran. Apabila kita sebut tentang psikologi, psikologi um, kegiatan yang buli ini, ya, sila Dr. berkongsi dengan para hadirin di sini uh, dalam konteks macam mana um, psikologi pemangsa dan juga psikologi orang uh, Terima kasih. Silakan. Okay. Terima kasih, Moderator. Terima kasih, um, PDRM dan juga uh, J uh Kementerian Pelajaran. Kemudian, ya? Ya, yeah. okay. terima kasih. Pendidikan. Sebenarnya kalau kita bercakap tentang kanak-kanak, kan, uh, especially mereka yang dalam kalangan kalau akta kanak-kanak 2021, mesti bawah 18 tahun. Baik. Mesti bawah 18 tahun yeah. dan uh, JKM hanya cater untuk 18 tahun ke bawah. Uh, lebih yeah. pada itu adalah di bawah jabatan penjara. Baik. Okay, and then uh, kalau kita tengok psikologi orang pembuli ni biasanya ni dia adalah orang yang suka melihat seseorang tu sakit. Oh. Uh, dia ada dia ada satu istilah yang digunakan oleh uh, um, bahasa Jerman uh, Schadenfreude. Schadenfreude ni maksudnya bila kita melihat seseorang tu sakit, bila kita melihat seseorang itu menderita yeah. ataupun sick kita suka, kita pleasure. Dan okay. ini adalah antara yeah, contoh-contoh psikopat yang ada isu berkaitan dengan gangguan emosi dan gangguan jiwa. Ah. Untuk kesan jangka masa panjang, yes. Akan ada emosi ataupun gangguan jiwa yang boleh menyebabkan orang yang akan ada psycho, psikologi mental. Secara tidak langsung, hmm. adakah kita nyatakan bahawa pembuli itu, mereka adalah masa ada masalah mental? Saya berani kata, <laughs> saya berani kata yeah. macam tu untuk long term, yes. Hmm. Untuk kesan jangka panjang, yes. Tapi untuk short term, kalau dia boleh berubah, at the same time pada satu masa dia boleh berubah Betul. diri dia ke arah yang lebih baik. Mungkin environment ataupun keluarga dia mm -hmm. yang boleh membentuk dia ke arah, mungkin dia tak akan jadi long, dia akan jadi lebih teruk daripada apa yang dia ada sekarang. Mm -hmm. Sebab tu saya tengok bila dia yeah. dera, bila kita melihat seseorang itu sakit, bila kita melihat seseorang itu rasa macam uh, trauma ataupun rasa sakit, yes. berat, psikologi dia dah terganggu. Dia sendiri mengganggu dan orang yang diganggu itu dua kali ganda lebih sakit daripada ah, orang yang... Itu yang masalahnya yang sekarang kita yes. nak hentikan perbuatan buli ini. Yes. Jadi, sekarang ramai juga yang tertanya-tanya sebenarnya. Ya. Hmm. Uh, apabila kita menjadi mangsa okay. di dibuli sekarang, ya, hmm. okay, kita cerita perasaan dia dulu. Sebab okay. nanti kita nak ajar, adakah mangsa buli ini juga akan menjadi pembuli selepas ini? Yes. Aduh, sedih sekali. Cycle of abuse dalam... Itu satu teori yeah. lah. Barat saja dan Barat ya, dia tengok cycle of abuse putaran itu akan berkisar di situ sampai bila-bila. You Tuan Fu adalah Kaya. pendera, you akan mendera. Ah, oh, ha. sedih. Because tak ada satu benda yang stopkan benda itu. Kalau ada benda yang stopkan benda sama ada treatment yeah. ataupun you buat counselling berpuluh-puluh tahun Betul. untuk all the se banyak session yeah. mungkin akan ada perubahan. Yeah. Hmm. Dan kita yakin bahawa kempen buli yang kita adakan di sini, semangat yang ada kat Dewan sini, sama-sama kita akan hentikan Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Right. Okay. Terima kasih doktor. Alright, thank you. Dari segi pengalaman ya, pengalaman Tuan ya, kita lihat bahawa banyak usaha-usaha telah kita jalankan untuk sama kita nak kempen selalu ceramah semua kita dah adakan. Jadi di mana lagi benda-benda yang kita perlu memberi teliti, kita perlu memberi teliti lagi. Penelitian yang lebih halus lagi. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi, salam Malaysia Madani. Uh, terima kasih kepada tuan moderator. Kalau kita kita membincangkan tentang uh, berkaitan mengenai e buli, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya kalau kita tengok daripada usaha kerjasama daripada kita dengan PDRM di peringkat KPM dan juga PDRM melalui pegawai perhubungan sekolah dah lama. Yeah. Kita bermula pada tahun 1974. Kemudian Betul. pada tahun 2015 kita dah menterai satu ala-ala macam perjanjian mm -hmm. untuk kita pastikan bahawa satu garis panduan berkaitan mengenai kerjasama itu berlaku. Kemudian kita lihat juga bagaimana KPM dengan sangat seriusnya dan orang kata berkata tentang isu buli ini bukan isu yang baru, isu yang lama. Kita mereformasikan beberapa kita punya strategi dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya melalui Kementerian Pendidikan, kita telah mengeluarkan satu garis panduan yang kita kata melibatkan semua aspek buli iaitu garis panduan ataupun surat. Perkeliling istisas yang berkaitan mengenai salah laku buli Bilangan 12 Jadi dalam kita punya garis panduan itu sebenarnya kita dah menetapkan dah Semua jenis buli dan sebagainya Ada buli fizikal, ya, ada buli lisan, bukan lisan dan juga cyber Tetapi saya ingin menarik tuan-tuan dan perempuan mengenai buli lisan sebenarnya Tentang Aha. yang kita nak fokus itu Itu, okay, itu adalah punca sebenarnya tuan-tuan dan perempuan hmm. kepada buli-buli yang lain kata tuan-tuan dan puan-puan lihat dari segi buli fizikal dia akan bermula dengan buli, buli lisan oh. dengan carut dengan makinya lepas tu baru nak bergusti dan sebagainya begitu juga dengan buli cyber dan sebagainya dalam garis panduan tu kita dah jelaskan apa tindakan yang perlu pihak sekolah dah buat dan sebagainya tetapi apa yang menjadi kita punya dilema di peringkat kementerian sebenarnya kadang-kadang hmm. Kita minta supaya pihak sekolah pertama sekali, pengetua guru besar, mm -hmm. untuk pastikan bahawa kempen dia bukan dibuat secara one-off. Yeah, dia betul. mesti dibuat secara berterusan. Hari-hari kena cakap dengan murid. Hari-hari kena pesan. Sebab apa, murid-murid kita ni, dia sebenarnya dia ingin membesar. Kadang-kadang dia tak tahu adakah benda yang dia buat itu betul ataupun salah. Ha, itu yang menjadi, kadang-kadang kita ni, ah, cikgu ni, dia buat macam mana program di sekolah. Yeah. Ha, itu yang menjadi kita kata, kenapa tak sampai dah banyak tahun kita bukan bermula semalam kita bermula dah lama berkaitan mengenai isu buli mm -hmm. jadi saya ingin menarik perhatian uh, sebenarnya mm -hmm. buli lisan harus diambil berat kepada uh, untuk tuan, tuan dan perempuan. pertama sekali kadang-kadang anak-anak kecil mm -hmm. ataupun parent sebab saya sendiri adalah pegawai adu buli KPM mm -hmm. di mana kadang-kadang parent mengadu kepada kita uh, apa ni tuan apa ni kita dah buat uh, apa ni dah maklumkan kepada pihak pengetua ataupun guru besar yeah. termasuk cikgu ah yeah. uh, setakat mengejek ajalah lah uh, tapi pengetua guru besar ataupun cikgu ni kata pula okey uh, ala sekadar apa ni gurau ah, jangan tuan-tuan ah, dan perempuan uh, itu yang kita tak boleh kita tak boleh menghakimi aduan itu betul. kita ambil terima cakap dengan jujur dulu kata kami akan ambil kes itu dan kami akan siasat barulah nampak tindak susul dan seriusnya kita dalam nak menangani isu ini. Dan tuan-tuan dan perempuan mm -hmm. kemudian terus ambil tindakan. Janganlah tunggu sampai berhari-hari kemudian pengadu akan terus buat aduan secara berulang. Ini yang kadang-kadang kita tak dapat selesaikan masalah. Bila dah melibatkan buli lisan kemudian dia akan bergaduh. Pergi dekat luar, gusti dekat luar dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu yang kita nak beri penekanan sebenarnya. Untuk buli lisan itu adalah punca kepada buli-buli yang lain sebenarnya. Dia bermula sebenarnya. daripada lisan dan apabila kita tidak mengambil intervensi awal, dia akan merebak dengan lebih ketara lagi. Betul tuan. Oh, kalau kita dapat hentikan buli lisan tu yang kita dapat selesaikan banyak isu di sini. Terima kasih, terima kasih tuan. Terima kasih. So daripada <coughs> segi topik pandangan ya yang disebut sekarang kita lihat bahawa buli lisan ni yes. dia sebenarnya melibatkan emosi. Betul. Kadang-kadang orang kata, "Eh, kamu ni Uh, okey lah ataupun kurang kurang lah. Mm -hmm. Bagi orang yang bercakap okey je. Yeah. Tapi bagi yang mendengar tu yes. terasa pula. So, kita mm -hmm. tidak memahami. Empathy tu kurang. Bagaimana nak komen doktor tu? Okey. Um, bila kita, kita beginilah. Masa kita zaman sekolah kita dulu. Yeah. Kan ada orang bagi gelaran kat kita. Ah. Ha, kan dulu-dulu. Sekarang pun ada. Ah, uh, yes, sekarang pun ada. <laughs> okey, tak, tak apa, Ada satu gelaran yang diberikan pada kita. Macam-macam gelaran yang diberikan. Yeah. Kan. Duduk di asrama lagi lah. Kalau masuk universiti lagi saya lagi tengok benda ni bila bila di universiti yeah. ada istilah yang digunakan ragging ah, ah okay. ragging sebenarnya adalah buli betul yes kan kaitan ah, dia yeah. adalah tu. tapi di dikaitkan dengan orientasi ah orientasi minggu orientasi kan hmm. tapi hmm. mungkin Boleh. orientasi yang dilaksanakan di sekolah ataupun di uh, universiti tu yes. okey dia Posisi, terkawal, terkawal. Dia tapi dia, bila betul. masuk di college hmm. ah, malam aktiviti ah. malam kan Baik. aktiviti Baik. Uh, lepas tu dia adalah uh, perkumpulan orang tertentu yeah. yang membuat sesuatu dan dia akan buat sesuatu. Kalau you nak masuk geng ni, you kena buat macam ni. Ha, masuk macam ni, geng macam ni macam kan. Jadi saya tengok kalau emosi untuk kanak-kanak ni, yeah. kan bila katakan dia kena buli, dia, dia akan jadi rasa emosi dia sedih. Sedih, teruk. Semua yang negatif tu datang dalam diri dia. So all the negative part tu, dia akan kumpul. Kumpul-kumpul untuk satu jangka masa yang lama. Alright, bila tak dirawat benda ni, dia akan meletup. Dan mungkin akan boleh jadi untuk unsur-unsur suicide bunuh diri Kalau sekiranya tak terkawal Sebab tu kalau peringkat awal saya suka bila Tuan Haris cakap so. tadi Pada peringkat awal kalau boleh tolong ambil perhatian Ambil uh, apa? inisiatif intervensi pada peringkat awal It's good Sebab dia boleh mengelakkan daripada teruk lagi benda yang akan jadi lebih terjadi Pada masa akan datang lah Bila dia masuk kes polis Bila yeah. dia masuk kes uh, mahkamah Banyak pula cerita dia jadi kalau boleh, benda itu disertakan pada peringkat awal. Dan peranan kaunselor sekolah sangat penting di Betul. sini. Bersama dengan warden. Sangat penting. Dan warden pun memainkan peranan yang penting. Jangan warden pula dipersalahkan. Kaunselor hmm. sekolah pula dipersalahkan. Sebab tidak ada apa-apa action yang telah dibuat oleh mereka ni untuk membantu budak ini agar tidak menjadi lebih teruk. Betul. Yes. Jadi kita dilihat di sini secara tidak langsung. Maknanya intervensi awal tu, maknanya orang yang tahu tentang perkara ini, yes. sekiranya mengambil tindakan awal, dia akan mencegah perbuatan buli. Betul. Ha, jadi di sini, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anakku, murid-murid yang dihormati sekalian, rakan-rakan kita yang dibuli ini, kadang kita yang lebih tahu dulu. Maksudnya sebelum guru tahu, sebelum kaunseling tahu, kaum kaunselor tahu, kita tahu kawan kita telah dibuli. Jadi, murid-murid sekalian yang hadir di Dewan Merdeka ini, andalah ya, warga-warga penting yang boleh membantu menyampaikan suara-suara mangsa buli. Sampaikanlah. Sampaikan dengan pelbagai bentuk. Pelbagai bentuk kita ada. Sampaikan pada guru, sampaikan pada guru kaunseling, guru disiplin, pengetua ke siapa-siapa yang kita boleh sampaikan ataupun kita boleh tulis nota. Kalau kita takut diri kita juga dibuli nanti, kita tulis nota, kita masukkan dekat peti maklumat sekolah. Semua sekolah ada peti maklumat tersebut. Ha. oh saya nampak Mari dah beri, bersemangat, lah. Sila komen tentang peti undi tersebutlah. Okay. Sila sila saya tambah sikit tadi yeah. ya. Okey, sebenarnya macam kita kata buli itu yeah. dia buli lisan dan sebagainya mm. kena ambil satu tindakan yang sangat serius sebab Betul. garis panduan yang KPM telah keluarkan itu bukannya kita anggap bahawa buli ni ada kelas-kelas tak ada. Aha. Semua buli adalah sangat serius. Yeah. Sebab kita di peringkat KPM kita pernah menerima satu kes ejekkan murid sekolah rendah eh. Ha dia sebut mak hijau, mak kuning mm. dan sebagainya. Kita mungkin anggap benda itu sebagai satu benda yang lawak, ya, tetapi pesan di pada situ, murid tu boleh naik ke atas dan dia nak cuba untuk terjun. Saya masih tahu tu ya Allah macam ya, mana kan? Betul. Jadi kita kena anggap bahawa semua si buli situasi buli ini memang kena hapuskan. Tak boleh, tak boleh kalau kata kita kata ini a, tak apalah gurau dan sebagainya itu tak boleh. Kita tak setuju. Sebab semua buli adalah buli yang sangat serius. Kemudian kita sendiri di peringkat sekolah sebenarnya kita dah ada. Seperti aduan buli, ya, kemudian betul. kita dah ada portal aduan buli di peringkat KPM betul. yang di mana sebenarnya apa ni sekolah, guru, masyarakat dan juga anak-anak, anak murid yang ada dekat sini sebenarnya boleh buat report melalui uh, portal yang berkenaan. Jika ya. melalui WhatsApp dan talian, saya sendiri yang akan menjawab. Dan di samping itu juga tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya saya percaya yang datang sini adalah murid-murid yang terbaik di ya. sekolah yang kita kata mungkin duta sasihah, uh -huh. pengawas dan sebagainya di peringkat sekolah okey tuan-tuan dan puan-puan sama sekali pengetua dan guru besar manfaatkan duta yang telah kita lantik yeah. di peringkat KPM ini kita dah buat pelancaran bersama dengan pihak PDRM pada tahun 2023 2024 ah ha, jadi kita dah buat jadi janganlah kita anggap bahawa benda ini sebagai satu one off and then habis gunakan kalau ada isu di peringkat sekolah contohnya macam hari tu ada isu tentang buli lisan bercakap bagi murid kita bercakap di depan pimpinan. Sebab apa? Pengaruh-pengaruh rakan sebaya ni kalau kata kita lihat doktor, dia sangat dekat dengan murid tu. Kadang-kadang murid tu dia tak nak cakap dengan cikgu pun. Kan dia rasa betul. macam cikgu tu ada ada gap. Jauh. Ya, kan? ha. yeah, betul. Jadi gunakan rakan sebaya yang ada ni, pembimbing rakan sebaya dan yeah. sebagainya termasuk dengan duta sasiyah pengawas sekolah. sekolah. Gunakan. Ha, cuma jangan salah kawasan Adik-adik ha, pengawas pun kita pun ada aduan juga Sebenarnya hmm. ha, pengawas salah guna kuasa Itu kita oh, tak nak okay. Betul, okay? Betul. Sebab apa adik-adik yang dilantik ni adalah ikon Contoh kepada rakan-rakan yang lain Jadi kena buat yang terbaik lah okay? Jangan kata satu-satu benda tu kita anggap Kalau kata kawan kita datang mengadu dekat kita Ataupun uh, expect dia kata hmm. nak bercakap kita kata gurau dan sebagainya Bantu untuk maklumkan kepada cikgu yeah. Sebab saya Sampai percaya pengadu yang datang Ataupun ibu bapa yang datang mengadu kepada kita maksudnya dia memberi memberi isyarat kepada kita bahawa dia ada masalah yeah, dan betul. kita perlu betul. bantu dia ha, janganlah kita kata gurau kita terus buat okay stop ah ha, tak ada ini benda-benda ni main-main je budak nak tengah membesar dan sebagainya tolong sebab isu-isu yang macam lah yang sebenarnya menjadi lebih besar dan parah itu terima, terima kasih tuan terima kasih begitu juga begitu banyak platform yang telah disediakan ya polis pun kita bersediakan pelbagai platform kerana kita tahu kadang-kadang segan nak bercakap dengan polis ataupun tak biasa bercakap dengan polis. Ha, walau macam mana pun, pihak polis juga ada satu platform yang kita perkenalkan sebagai VSP, Volunteer Smartphone Patrol. Ya. Kita boleh download daripada kita punya smartphone, download dan boleh sampaikan maklumat kita kepada pihak polis di hujung jari saja. Bila-bila masa kita perlu, kita boleh sampaikan. Kaunter VSP ada di luar sana, nanti kita boleh sila lawati kaunter kita. Ya, platform kita, kita nak bergerak lagi. Sebenarnya kempen-kempen yang telah kita adakan sebelum ini sebenarnya hanya untuk mengingatkan dan kita nak menyemarakkan semula semangat ini. Kerana sebagaimana ya ibu bapa sentiasa mengingatkan kita untuk berbuat baik sampai kita anggap dia bebel. Even cikgu buat begitu pun kita anggap dia bebel. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak murid sekalian, dengarlah bebelan ibu bapa. Sebab besok kamu pun akan jadi ibu bapa tau. Ha, sila kecil tuan-tuan. Yes, boleh komen okay. sikit <laughs> Ya, yeah. yes. um, ya yeah, bebel eh. Ya yeah. Mak bapak memang akan membebel yes. dan especially mak kita. <laughs> mak kita memang dilahirkan But, bukanlah mak dilahirkan yeah. membebel tidak, tapi tidak. dia kena ada bebelan tu. Uh, ya. Yeah. memang kena ada bebelan. Hmm. Tak ada bias gender eh. <laughs> ha, tak ada tak ada tak ada. Hmm. Um, memang betul uh, kalau kita tengok pun uh, dari dari segi psikologi pun ibu ni adalah orang yang sangat Uh, pertalian dia rapat hasil daripada apa? Sembilan yeah. uh, bulan. Ah uh, yes. Oh, uh, dan ada seorang yeah. uh, orang al alim ulama mengatakan yeah. bahawa keserasian ruh antara you dengan anak you akan membentuk anak you jadi macam mana? Saya suka istilah yang digunakan oleh seorang ustaz ni. Yes. Didikan bermula dari dalam serta dalam kandungan. Betul, betul, betul. So maknanya adakah ibu bapa masa mengandung tu dah membebel-bebel <laughs> Okey, baik. Kan uh, tak, tak semestinya tapi yeah. mungkin ada bebelan yang diberikan itu adalah berunsur kebaikan betul. untuk uh, sampai kita semua jadi macam hari ni. Ya. Yeah. Kan jadi bagus macam hari ni. Uh, dan saya tak nampak benda itu satu benda yang teruk yeah. tapi kalau sekiranya ada yang harus ditegur oleh ibu bapa carry on teruskan Please. tapi okay. jangan sampai Mendera di bawah akta kanak-kanak 2021. Betul. Aa, nah, nanti kita ada had kita ada peraturan yeah, betul. Sama doctor. ada mendera secara emosi, hmm. fizikal dia ataupun psikologi Kalau ter ter uh, terbukti bahawa ibu bapa mendera kanak-kanak ini dari segi tiga benda aspek hmm. tiga aspek. Yeah, tersebut, betul. maka kita akan tindakanlah dari segi perundangan. Di bawah Kesan ke dia kepada yes. orang yes. satu yes. terlalu besar. Tapi saya tengok trend macam fizikal lah. Biasanya orang tengok kepada uh, apa dera secara fizikal. Dia nampak. Dia nampak. Aa, yang dia. mulut semua yang kita tak Aa, nampak tu yes. yang bahaya. Aa, dia tekan Aa, betul. pada emosi. Saya ingat satu ketika dulu di, di one of the town, yeah. satu, satu sekolah lah tak sebut lah nama sekolah tu. <laughs> uh, okay. Ada satu student sekolah tu. ABC, right? Aa, sekolah ABC. Sekolah <laughs> ABC. Ada satu student tu dia datang jumpa saya dia kata doktor. Uh, saya bila saya stress saya akan bila mak bapak saya bergaduh saya akan naik basikal pusing bandar. Tu. Okay. Ha, untuk menghilangkan rasa stres saya. Oh saya kata kalau itu bagus untuk you, teruskan. Tak galau Ah, Yes. Ha. Itu satu treatment. Tapi saya akan kayuh dengan laju doktor. Oh itu tapi membahayakan be pula ah, ha. ha. uh, tapi saya kata you be careful. Uh, because emosi you harus dijaga juga, fizikal you harus dijaga. Tapi Betul. jangan sampai you mencederakan diri you. Betul. Ha. Jadi isu perbuatan emosi ni sangat-sangat. Orang kata apa? Kita kita tak tahu ke mana dia boleh pergi. Jadi kita kawal, kita jaga dan sama-sama ya kita berbetas perkara ini. Jadi Tuan bagaimana harapan ya, Tuan dalam konteks pendidikan kemenjadian manusia? Harapan untuk kita mengadakan kempen-kempen sebegian -kempen -kempen terhadap kempen anti buli sebenarnya. Uh, Okey tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya di peringkat KPM ni kita dah menjalankan banyak kempen daripada dulu lagi. Yeah. Termasuklah apa ni kalau kata untuk ujian minda sehat di peringkat sekolah dan sebagainya supaya kita boleh buat pengesanan kepada murid kita ni tahap stres dia macam mana dan sebagainya. Kalau kata yang terkini sebenarnya banyak yang kita buat selalu. Kalau kata Dr. KPPM sini pun dah mewawarkan berkaitan dengan ini kempen anti buli laung apa ni untuk hentikan buli dan yeah. sebagainya. Kemudian kita dah ada, kita dah buat audit dalaman di mana audit-audit ni penting supaya kita nak dapatkan, dapatkan dapatan yang sebenar. Okay, sekarang kita dah pergi ke sampai ke 700, serasa hari ni dah mungkin dah 8 ke 900 mm -hmm. buah sekolah yang kita buat. Dan saya sendiri pun turun Ha, pada waktu malam juga untuk sama-sama melihat apakah kekangan yang berlaku di peringkat sekolah dan sebagainya. Selain itu juga tuan, -tuan dan puan, saya ingin menarik perhatian juga. Yeah. Sebenarnya kadang-kadang orang kata ala diorang orang ni buat aduan ke mana kan, tak ada proses dan sebagainya. Yeah. Sebenarnya kita dah ada satu SPI yang sangat jelas berkaitan dengan mekanisme untuk pelaporan. Iaitu selalu yang popular ni dalam kalangan sekolah ni kita kata SPI 137. Okay. Di mana kita dah dah meletakkan kita punya ikrar kepada pelanggan bahawa dalam tempoh 7 ke 8 hari macam tu Mesti kes dah selesai ha, okay. Sebab tu saya kata tolong jangan tangguh Maksudnya bila cikgu-cikgu di sekolah dapat kes You kena selesaikan, ikut Maksudnya perkembangan kes tu hmm. Satu hari you dapat, kena laporkan kepada pihak KPM Sebab apa? Supaya kita perlu di peringkat pihak hmm. pengurusan Supaya kita nak dapatkan apa input yang sebenar Bukan kita nak tahu keseluruhan tu betul, Sebab betul. proses siasatan tu perlu dilakukan Mungkin pada 3 ke 4 hari yang bekerja. Dan seterusnya ke 7 hari tu kita ya, andaikan bahawa Kes itu dah lengkap dah selesai. Sebab apa kita menangani kes-kes di sekolah ni bukannya kes-kes yang berunsur jenayah. Kalau kata kes-kes yang berunsur jenayah, semestinya kita akan serahkan kepada pihak polis. Jadi kes-kes yang kita ada ni adalah kes-kes yang kita rasa kita perlu perlu beri perhatian yang serius supaya dia tidak menjadi jenayah selepas. Itu. Betul. Kemudian selain itu kita juga ada yang macam lagi kita dah buat termasuklah kita kata apa ni usul-usul yang kita buat termasuk kita kedah kemas klinik kita punya yeah. surat perkhidmatan sasaran baru betul. kemudian kita dah buat kita punya untuk sesi town hall bersama dengan pihak bahagian hak undang-undang supaya kita ya yeah, betul supaya kita dapatkan input yang terkini yeah. daripada masyarakat untuk kita buat tambah baik. Ha, jadi dan banyak lagi lah sebenarnya usul-usul yang mungkin nanti Dr. KP akan mungkin memperjelaskan <laughs> yeah, kita, lagi kita, kan. Kita, kita. ha ya yeah, okey. Jadi harapan saya sebenarnya kepada tuan-tuan dan puan-puan, kena bully merupakan satu isu yang sangat serius yang kita tak boleh kompromi, yang kita tak boleh tengok okay let go tak boleh. Kita kena jadi satu masyarakat yang alert sama yes. sekali kepada anak-anak kita. Kita kena bagi isyarat bahawa kita orang dewasa sebenarnya sangat alert tentang isu ini. Hmm. Isu ini adalah isu yang sangat serius. Kita tak nak isu-isu ini menjadi punca kepada kematian dan sebagainya. Itu harapan kita sebenarnya di peringkat KPM dengan usaha yang kita buat ni sebenarnya kita tak berhenti. Kita sentiasa okay. on. Yeah, kita betul. akan jalan semuanya. Sebab itulah kita kata, tuan-tuan dan perempuan, tambah sekali pengetua dan guru besar di peringkat barisan hadapan ni lah sebenarnya. Kalau kata kita di peringkat kementerian, membina dasar dan sebagainya tetapi tidak digunakan oleh peringkat di barisan hadapan, bagi saya tak tak guna kita optimumkan apa yang yeah, ada. betul. Ya betul. Jadi betul, kena betul, kan. buat yang terbaik. Ya. Yeah. Terima aduan tu kalau ada ada kita dah ada saluran. Sebab tu kita kata kita tak nak kadang-kadang yang suka viral dan sebagainya yeah. tuan. Betul. Viral tu kadang-kadang kita tak boleh nak selesakan masalah. Kan? Jadi bila dia menggunakan saluran yang betul baru maksudnya, selesaikan kita masalah. boleh selesakan masalah. Ya, yeah. bukan dengan cara viral. Okay. Itu terima harapan kita lah kepada terima kasih. semua Terima kasih, terima kasih. Betul. Jadi kepada guru-guru ataupun kepada ibu bapa yang kebetulan ada di sini, guru-guru juga Sekiranya ada sebarang masalah sila berhubung dengan pegawai perhubungan sekolah. Semua sekolah sekolah rendah ataupun sekolah menengah kita ada pegawai polis yang mewakili PDRM dalam sekolah tersebut. Ya berhubung dengan mereka boleh dapatkan maklumat, boleh dapatkan bantuan dan boleh jalankan intervensi awal tuan-tuan dan puan-puan. Baiklah doktor, bagaimana pula harapan doktor okay. ataupun ahli okay. tuju untuk timpin buli? Adik satu je istilah yeah. orang bahasa om putih ya eh. the, the best thing in the world that you never bought with the money, a ah. gift of love. Yes exactly. Hmm kan bagilah kasih sayang kepada mereka ni. Sekecil so, yeah. daging di sini yes. saja. Yes. Bagilah sebaik mungkin yeah. kan because Betul. itu je cara kita yang yang terbaik untuk kita rasa kita boleh bantu kanak-kanak budak-budak ni untuk uh, jadi baik. Itu saja kan. Dan peringkat kita saya setuju lah dengan Tuan Haris cakap tadi mm. kan, peringkat sekolah kena mainkan peranan yang penting lah. Sangat. Kan? Tak perlulah sampai ke JKM. Kalau ada sampai ke JKM dan polis tak apa. Kita, our part kita buat laporan uh, pelindung laporan akhlak ya, kita we do the best lah untuk peringkat ni. Jadi kalau boleh selesa selesaikan di peringkat yang perlu diselesaikan dulu and then kita tengok intervensi awal yang... juga. Yes. yes. Itu saja. Baik baik terima kasih doktor. Right. Terima, kasih, terima kasih doktor. Begitu juga dengan PDRM tuan-tuan dan puan-puan. PDRM tak pernah putus asa. Itulah sebab kita sentiasa berterusan kempen demi kempen kita laksanakan, kerjasama demi kerjasama kita laksanakan sebagaimana yang ada di Dewan Merdeka ini. Kita ada guru, kita ada murid-murid, kita ada pegawai polis, kita ada Pokok ada kementerian pendidikan, kita ada kaunselor dan juga kita ada NGO tuan-tuan dan puan-puan dan juga kita ada pihak swasta yang sama-sama kita nak kumpulkan sinergi tersebut untuk sama-sama kita bangkit dan kita bagi tahu kita tidak pernah putus asa. Kita akan teruskan usaha kerana buli itu bukan budaya, buli itu satu jenayah. Tuan-tuan dan puan-puan, satu teromba dari negeri Sembilan. Kalau hendak tanya, kalau hendak tahu tinggi yang gunung, tanyalah pada enggang. Kalau hendak tanya dalamnya lubuk, tanyalah pada memerang. Kalau hendak tanya lebarnya padang, tanyalah pada belalang. Kalau hendak tahu luasnya hutan, tanyalah pada pak belang. Kalau hendak tahu hebatnya generasi tanpa buli, tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita tatang, sama-sama kita julang, tuan-tuan dan puan-puan. Gemakan merdeka dewan Merdeka ini. Inilah suara kita hendak hentikan buli. Buli bukan budaya, buli itu jenayah. Terima kasih tuan, -tuan dan puan, puan. Terima kasih. Syabas dan terima kasih diucapkan kepada Tuan ACP Fu Chek Seng dan panel kita pada hari ini. Encik Muhammad Haris dan Dr. Amran atas sesi perkongsian yang sungguh bermakna sebentar tadi.